pipí? La pipí. Hello. Hello. Pipí. Assalamualaikum. Didi. Didi. Hello. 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 Didi. Assalamualaikum. Petang. Di mana? Di mana? Keke. Heri. Apa? Heri. Hello Heri. Heri, kau di mana Heri? Jangan dulu ya. Era Heri. Heri. Di mana kau ni? Hello, Rela. Rela, buat apa? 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 Macam serius terlalu cakap. Hello. Assalamualaikum. Ah, di mana?